Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'an Baik, lanjutan daripada pembentangan ya, Sebelum daripada waktu rehat tadi Iaitu ada di sana Soalan-soalan yang pernah saya dengar Dipertanyakan ya, Di tanah air kita ni Iaitu yang pertama ada orang tanya Nabi dulu solat ikut mazhab mana lah kita masing-masing solat ikut mazhab di Malaysia ramainya mazhab syafi'i ada juga mazhab Hanafi di, di Penang pun percaya ada yang mazhab Hanafi di KL, di Masjid India kalau kita singgah semayang di situ mereka ikut mazhab Hanafi ada juga yang Maliki biasanya Maliki ni kalau masa, masa Qiyam tu dia tangan diluruh ke bawah pasal ada pandangan dalam mazhab dia tangan bukan letak di sini tapi lurus ya. jadi kita mayang ikut mazhab. Jadi ada orang tanya habis Nabi lu mayang ikut mazhab mana? Jadi soalan ni sebenarnya lucu. Walaupun lucu dia boleh mengelirukan. Kok ada orang kata oh, betul juga noh. Kita dok pi ikut mazhab Nabi mazhab apa? Ha. Lucu kenapa? Kerana ini tak patut ditanya. Patut orang kalau dia mengaji dia tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam solat ikut wahyu nabi apa pun ikut wahyu wa may ikut anil hawa bercakap berikut wahyu takkan sembahyang ikut suka hati habis kalau nabi salam ikut wahyu pasal apa kita ikut mazhab baik tu kita kata lucu nabi SAW alaihi sembahyang ikut wahyu pasal wahyu turun pada nabi hang dapat wahyu ke ni ni muka macam kita ni dapat wahyu ke dak Maka kita sembahyang ikut Nabi. Pasal kita tak dapat wahyu. Bahkan Nabi SAW berpesan, Sallu kama ra'ai tumu ni usalli. Hendaklah hampa sembahyang, lagu hampa lihat aku sembahyang. Habis itu pasal apa ikut mazhab? Lah. Pasal bila nak lihat Nabi sembahyang? <gul Birazbelt> Ada orang kata, aku sembahyang sifat solat Nabi yang suhaib. Betul lah, nampak lainnya. Dah betul, aku attend ni tadi, khusus sifat solat Nabi yang suhaib. Dia apa habaq lagu ni lah cara Nabi semayang. Oh, sama lah kalau macam tu. Aku ingat hang semayang, hang nampak Nabi semayang. Aku nak tanya bila hang nampak. Minggu lepas ke tahun lepas? Rupanya hang macam aku juga. Hang sebahyang pasal pengendali kursus tu habaq kata lagu tu cara Nabi solat. Macam akulah. Aku sembahyang pasal tok guru aku, ustaz aku habaq macam tu cara Nabi solat. Dan dia pun tak nampak Nabi solat. Ustaz kita yang ajak kita solat, dia buat tak nampak Nabi solat. Habis dia tahu lagu mana? Dia pun ambil daripada guru dia. Maka di sinilah kepentingan mazhab. Pasal kita nak pastikan guru ambil daripada guru, ambil daripada guru. Kalau kita mazhab syafi'i, akan sampai kepada murid-murid imam syafi'i, akan sampai kepada imam syafi'i rahmatullah ta'ala, akan sampai kepada guru imam syafi'i, akan sampai kepada tabi'in, akan sampai kepada sahabat Nabi, hak ni baru betul. Mata yang melihat Nabi solat, sahabat Nabi. Habis saya ikut hak khusus tu tak boleh ke Ustaz? Boleh lah. Tapi sanak tu putus. Pasal apa? Takdir Allah Ta'ala walaupun asalnya mazhab banyak. Sesama sahabat pun khilaf. Dalam bab contohnya perwarisan datuk. Bila satu orang meninggal dunia ada datuk belah pak. Datuk belah pak ni dia akan hijab adik-beradik si mati ke? Dia pakai kongsi sama-sama. Kalau kongsi nak bagi lagu mana? Oh sahabat dah khilaf dah. Tak boleh saya kata padahal murid-murid Nabi belakang pun boleh khilaf. Jadi mazhab sahabat pun ada. Mazhab fuqaha usab'ah pun ada tabi'in. Ada lagi mazhab tabi' tabi'in pun ramai. Bahkan Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala pernah puji. Kata Imam Syafi'i, Imam Lais bin Sa'ad lebih faqih, lebih mahir tentang fiqah berbanding Imam Malik. Sebab dia mengaji dua-dua. Jadi dia tengok Imam Lais bin Sa'ad ni lebih faqih lagi. Tapi mana mazhab Imam Lais lah ni? Ha, jadi takdir Allah Ta'ala lain daripada empat mazhab yang ada ni pupus bukan tak bagui pupus tak sampai kepada kita boleh ke beramai barang tak sampai tapi ada juga dapat berita kata Imam Hasanul Basri fatwa macam ni Sayyidina Allah bin Abbas fatwa lagu ni apa ni Imam Sufyan as sauri pernah berkeluar fatwa lagu ni kenapa ulama tak benarkan kita beramal sebab banyak keraguan pertama tak pasti nisbah fatwa kepada orang tu yang kedua kalau pasti tak dapat maklumat kaedah apa dia pakai. Yang ketiga tak pasti itu adakah hukum yang umum ataupun pengecualian dalam keadaan tertentu. Yang keempat tak pasti kok fatwa tu dia tarik balik. Pas biasa mustahil tarik balik fatwa. Saya dan Umar pernah tukar fatwa. Dalam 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 perhakiman lagi. Jadi orang tanya dulu tidakkah uh, Amirul Mukminin keluar fatwa lagu ni pasal-pasal faraid. -pasal nah. Ha. Pasal faraid meaplikasikan me, me zahir daripada ayat Quran sana oma bagi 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 harta pusaka jadi adik-beradik sebelah mak dapat adik sebab adik, adik beradik sebab apa tak dapat teori taklid dapat asabah dapat baki tapi baki zero jadi depa balik lagu tu mai satu kes lagi lebih kurang macam tu juga senarai ahli waris lebih kurang sama macam tu tapi bila saya nak umat buat keputusan yang sama, bagi-bagi macam ni, adik-beradik apa tak dapat, adik-beradik seibu dapat. Jadi, yang adik-beradik apa tak puas hati, dia kata lagu ni lah. Eh, uh, adik-beradik seibu lah. Ha? Dari segi fakta tu, saya nak kena cek balik, takut tersilap sebut. Tapi dia berhujah. Dia kata macam ni lah, Amirul Mu'minin. -amir tak kisahlah bapak kami tu batu ke, bapak kami siapa ke, takkah mak kami orang yang sama? Pasal apa pula dia, dia dapat kami tak dapat? Jadi saya umat tengok, eh hujah dia betul. Saya mak pun kata, okey kalau macam tu hangpa kongsi. Hang ambil juga atas dasar uh, berkongsi yang satu per enam tadi. Ya. Yeah. Jadi orang pun komplain, tidakkah dulu uh, Amirul Mukminin buat hurusan lagu lain dia kata hak tu berdasarkan hak apa kami dengar dulu lah berdasarkan hujah hak baru ha, mana kalau sahabat nabi boleh tukar fatwa maka tak heranlah imam Syafi'i rahmatullah taala ada kaul qadim pendapat sebelum dia pindah ke Mesir dan ada kaul jadid fatwa baru setelah beliau tinggal di Mesir rahimahullah taala ha, jadi bila mazhab Syafi'i tak apa kita tahu pasal sampai secara mutawatir daripada satu generasi ke satu generasi hak ni lah fatwa-fatwa dalam mazhab syafi'i nah, bila kita kata mazhab syafi'i bukan imam syafi'i seorang kadang-kadang sebenarnya itu fatwa ulama murid-murid imam syafi'i setelah mereka kaji dalil-dalil yang dipegang oleh imam syafi'i itu maksud mazhab syafi'i jadi bila hak tak sampai kita tak pegang jadi hak solat cara nabi salah satu pada empat mazhab pasal depa tu bersambung sanad. Pasal apa jadi lain-lain? Pasal dalam memahami dalil boleh jadi lain-lain dan sahabat boleh jadi lihat lain-lain. Kita nak turun sujud. Adakah kita turun lutut dulu atau tangan dulu? Ah ha, ni jadi gaduh kok. Pasal ada yang kata lutut dulu. Ada yang kata tangan dulu. Tidak mustahilkah Nabi SAW buat dua-dua? Sebab -dua? ada time-time kita lutut kita rasa agak lemah, kita turun tangan dulu. Dan tak mustahilkah sahabat ni nampak ketika Nabi turun lutut dulu, di riwayat kata cara sujudnya lagu ni. Hak hak kata Nabi turun tangan dulu, dia bagi tahu kata turun tangan dulu. Jadi salah satu daripada mana kita amal pun, insya Allah kita tidak lari daripada solat cara Nabi. Hak tak mau sujud turun kepada dulu. Oh itu naya. <laughs> Bincuk lah dai kalau turun kepada dulu, dah lah bida'ah. Membahayakan kesihatan. Tapi kalau takat akhilah, turun lutut dulu, ya tangan dulu, masing-masing takliklah -masing, mazhab masing-masing. Pada setiap mazhab tu sanat pengambilan cara salat bersambung sampai kepada sahabat Nabi. Dan sahabat Nabi yang memandang cara Nabi salam salat, sehingga tabi'in selalu buat minta dengan sahabat, cuba tunjuk saat, lagu mana Tuan Semayang dengan Rasulullah dulu. Dapat tunjuk. Ah, tu yang kita warisi sampai sekarang. Jadi jawapan bagi soalan yang pertama Nabi SAW sembahyang ikut wahyu Kita sembahyang ikut Nabi Dan cara nak sembahyang ikut Nabi yang selamat Adalah bertaklid kepada salah satu daripada empat mazhab Yang sanatnya bersambung sampai kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Soalan nombor dua Ini bukan rekaan Saya dengar soalan lagu ni Dia katalah ni kita duduk ikut mazhab ni mazhab tu Nanti Nabi Isa alaihi salam turun ke dunia Agak-agak Nabi Isa ikut mazhab mana? Lah hang tanya apa soalan lagu tu? Pasal yang pasti Nabi Isa alaihissalam turun ke dunia akan ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pun ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu persamaan antara kita dengan Nabi Isa alaihissalam sama-sama beramal dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita nak beramal dengan syarat Nabi Muhammad SAW nak tunggu Nabi SAW turun dulu ke? Ha? Dan ha? Ni besok nak main subuh. Aku nak tunggu Nabi SAW turun dulu lah. Ha? Baru nak main subuh pasal nak tengok dia baca kunut tak? Ha, kalau Nabi SAW baca kunut, aku mau baca kunut. Kalau Nabi SAW pun tak baca, aku tak maulah baca. Bila masa ha, nak tunggu Nabi SAW tu, anak nak semayang besok dah. Nabi SAW nak turun bila? Makanya, kita itu mengikut syariat Nabi Muhammad SAW adalah merujuk kepada sumber syariat Quran, Sunnah, Ijma, Qiyas, Istishab, Istihsan, saduzara'i, Masalah Mursala, Syariat Uman dan seterusnya ada beberapa belah sumber hukum yang dibincang oleh para ulama empat boleh kata sepakat Quran, Sunnah, Ijma, Qiyas maka natijah daripada merujuk pada sumber-sumber inilah sebagaimana kita terangkan tadi boleh berlaku ijma' dan boleh berlaku mazhab. Tok cerita apa benda yang futuristik tu? Nabi Isa turun tu cerita Nabi Isa AS dah. Kita nak beramal lah ni. Nak beramal lah ni rujuk pada sumber hukum. Baik. Kenapa pak masak saya dah terangkan tadi iaitu kerana mazhab yang lain telah pupus. Dakwaan berkaitan dengan mazhab, haram bermazhab, tidak perlu bermazhab pasal ada Quran Hadis dah. Bermazhab tapi tidak terikat. Ha ni hak moden sekali dia. Hak haram bermaksud kita telah jelaskan mengharamkan sesuatu yang diiktiraf oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak perlu bermazhab? Tak perlu macam mana? Kita ikut Quran Hadis jadi mazhab. Perlu tak ikut pada Quran Hadis? Oh perlu ah ustaz. Dah bila ikut Quran Hadis jadi mazhab? Perlu tak ikut mazhab? Perlu. Ah ha, yang hak ni nampak nampak macam paling kemas ahli. Ustaz lagu ni sebenarnya kami-kami ni yang dipandang serong oleh masyarakat ni. Dia pun kata kami tak ikut mazhab. Yang sebenarnya kami ikut Ustaz. Kami ikut mazhab, tapi kami tak terikat. Ah, ha, kami ni jenis tengok mana mazhab yang dalil dia paling kuat, hak tu kami ikut. Oh, kemas ah. Ha. Hak ni ah paling sempoi. Ha, dia ni hak betul pasal dia tak tak mazhab. Ya, dia ikut hak mana kuat. Kita perasan dah. Orang hak lagu ni, dia ikut mazhab dia sendiri. Pasal dia ikut mana hak bagi dia kuat. Mazhab dia lah, pandangan dia, hak bagi dia kuat. Tu belum tentu kuat. Silap-silap langgar ijma. Tuan kurangnya ijma mazhab yang empat. Tu yang jadi celaru. Bab keluar pandangan melanggar mazhab yang empat tu dilarang. Pasal mazhab lain dah tak sampai. Ha, jadi hati-hati. Dia kata dia ikut mana dalil yang kuat. Kita tanya pada dia, hang tahu lagu mana dalil tu kuat? Wah, aku kaji, oh mazhab hang lah kalau lagu tu. Jadi kami ni ikut mazhab Imam Syafi'i, kami siqah dengan ilmu dia. Kadang-kadang orang tak puas kan? Dia kata, ikut kajian saya, pandangan Imam Syafi'i masalah ni tak kuat. Pasal apa? Pasal, walaupun Imam Syafi'i pegang ayat Quran, tapi ada hadis. Alamun, ataupun, ataupun kalau pun Imam Syafi'i pegang hadis, tapi hadis tu tak kuat. Lah Hadis tu tak kuat, hang punya penilaian, hang taklid pada penilaian hadis. Imam Syafi'i rahmatullah taala mustahid mutlak mustaqil. Imam Syafi'i mustahid yang boleh ijtihad dalam semua cabang ilmu agama dan tidak terikat dengan mana-mana kaedah. Ada mustahid yang mutlak muntasib. Dia boleh ijtihad dalam pelbagai bidang tapi dia intisab pada kaedah Imam Syafi'i. Dia intisab kepada kaedah Imam Hanafi. Ada hal lagu tu. Ada pula mustahid yang dia hanya topik-topik tertentu saja dia boleh ijtihad. Hak lain bukan bidang dia. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah taala dalam menilai hadis tidak terikat dengan penilaian hang. Apatah lagi kalau nak kata Imam Bukhari pun tidak istihad Imam Bukhari tidak mengikat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i awal lagi pada Imam Bukhari. Pendek lagi sanad hadis dia. Lebih hampir lagi dengan Nabi SAW. Maka kalaupun hadis itu tidak dimasukkan dalam sahih Bukhari, bukan menyempitkan apa hadis yang dipegang oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala. Imam Syafi'i boleh nilai sendiri. Hadis itu diterima atau tidak. Dan Imam Syafi'i berpegang ila sahal hadis fahuwa mazhabi. Kalau hadis itu sahih, saya pegang sebagai mazhab saya. Sebab zaman Imam Syafi'i ada orang hadis sahih pun dia tak mau. Ni zaman Imam Syafi'i ada satu golongan dia kata hadis hanya boleh pegang kalau mutawatir. Hadis ahad tak boleh pegang. Ha, Imam Syafi'i digelar Nasirus Sunnah penolong kepada sunnah ...kata Imam Syafi'i tolak pandangan macam itu kata Imam Syafi'i dalam Allah Ta'ala walaupun hadis ahad selagi mana sahih wajib kita beramal nah. jadi tak sah duk tercong lah dengan hak kata bermazhab tak terikat sejak lagi dia suruh ikut mazhab dia sebab dia bukan label mustahid bila tak cukup syarat terbatal kita semayang syaratnya ada wudhu tak mau sejuk lah tak mau ambil wudhu lah mayang lah sah tak semayang kita? pasal apa tak sah? tutup aurat, mengadap kiblat, rukun semua buat pasal tak cukup syarat iaitu suci daripada hadas demikianlah istihad ada syarat-syaratnya yang mana kata para alim ulama' bermula daripada abad keempat hijri ya, yang memenuhi syarat mustahid mutlak mustahkil sudah tak ada teori terkini boleh tapi praktikal tak ada bayangkan abad ke-4 hijrah tu berlambak ulama yang alim yang ada ratus ribu hadis dalam dada yang supama iman nawi mai kemudian daripada tu lagi tapi mereka mustahid mutlak muntasib masih intisab dia kata dia ahli hadis ada Hanafi ada Syafi'i kita baru beri kursus hadis dua hari tak mau mazhab dah kan main lagi you know? Dahlah ulama-ulama dahulu ada yang mahir empat mazhab bila beramal dengan satu mazhab, kita satu mazhab pun goyang nak beramal empat mazhab. Secara jujurlah kita mazhab Syafi'i, bukan kita pandai sangat pun. Betul tak? Bab ibadat tahu sikit-sikit. Bab faraid kadang kita tak pernah nak faham. Bab muamalat terlepas lalu. Jarang orang mengajar bab muamalat dalam masjid. Selalu-selalu bab taharah, bab ibadat baru nak masuk bab zakat ustaz meninggal main hak lain buka bab balik nak cari bab baik bab ijarah bab apa tu jarang-jarang jadi kalau mazhab kita satu pun kita masih tidak mendalami angan-angan besar sangat kalau kita kata aku amal empat mazhab itu sembang derai baik jadi sebagai kesimpulan sebelum kita buka pada sesi uh, soalan saya tak berani kata sesi soal jawab no? kadang-kadang orang soal kita tak tahu nak jawab jadi saya si soalan ya. Kalau boleh jawab saya jawab, kalau tak boleh jawab wallah alam. Pilihan dalam bermazhab ada tiga Pertama adalah mazhab guru kita. Itulah secara praktikal masing-masing sebenarnya ikut mazhab guru dia. Ya. Yang dia pun ambil pada guru dia daripada guru bersambung-sambung pada murid-murid imam mazhab sampai pada imam mazhab, sampai pada guru imam mazhab, sampai pada tabiin atau pada sahabat sampai kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pilihan yang pertama. Dan ini tinggal empat mazhab saja. Hak lain pupus. Yang kedua, kita ikut mazhab guru atau syarah kita. Hak tadi lah. Hak dia kata dia ikut mazhab tapi tak terikat. Pasal apalah masalah ni hang ikut mazhab Hanafi? Uh, pasal dia ni kata dalam masalah ni Hanafi kuat. Oh dia ada PhD ke sah? Jadi saya macam dengan mazhab ini tak ada PhD. Jadi saya selesa dengan dia lagi. Ah ha, tak apalah. Bukanlah hang tak ada mazhab, hang mazhab pensyarah hang ha, hang mazhab guru hang hang mazhab rektor universiti hang misal kata ha, mazhab juga tapi kalau orang yang fikir panjang dia kata eh aku tengok ilmu dia ni dengan Imam Syafi'i dengan penerimaan Imam Syafi'i itu boleh kata umat telah ijma' tentang keilmuan kewarakan kesolehan Imam Syafi'i bahkan ada isyarat dalam hadis tentang karakter Imam Syafi'i rahimahullah taala alimul Quraisy alim daripada keturunan Quraisy yang memenuhi ilmunya langit dan bumi itu ada isyarat dalam hadis dengan hang hak mengaji satu universiti dengan hang pun dia kata hang pun bukan bagus kan? kan jadi kebanyakan orang dia kata ish the best lesser lah ikut mazhab yang telah ditapis dicanai diperkemahkan ditahqiq oleh ribuan para ulama yang dipercayai oleh umat tapi kalau hang nak ikut mazhab persyarahan buruh hang pun nak kata lagu mana tapi janganlah pandang lekeh mazhab hang empat ni itu pilihan hang lah ataupun mazhab yang ketiga ni bunyi hebat lagi ha nah, dia kata ustaz saya ni jenis tak taksub punya orang oleh kerana saya ni tak taksub kebenaran yang menjadi pegangan saya al Quran hadis yang menjadi panduan saya jadi kalangan Imam Syafi'i pun hak mana betul saya ikut pensyarah saya walaupun dia ada PhD Walaupun dia rektor, walaupun dia itu ini, walaupun dia profesor. Tapi kalau saya kaji, kaji, kaji pandangan dia itu tak kena dengan Quran Hadis, saya pun tak pakai. Kan? Masya Allah, tabarakallah. Itu namanya mazhab hang sendiri. hang mengaji bahasa Arab pun lintang pukang. Usul fiqh pun hang tak faham. Usul tafsir pun hang tak tahu. Nasih mansuh pun hang tak boleh beza. Asbabun nuzul hang lagi gelap. Woi, hang boleh nilai pensyarah hang yang ada PhD. Hang boleh nilai pula Imam Syafi'i betul ke salah. Hang ni masuk dalam hadis ajrukum alal futya awil fatwa ajrukum ala nari jahannam. Orang yang paling berani di kalangan kamu buat keluar fatwa, orang yang paling berani nak masuk neraka ke jahannam. Beranilah tu, apa pun tak ada. Betul tak? Orang kalau dia ada kebolehan, ada apa macam ni dia dah bersedia dengan senjata dengan apa mau masuk, berani juga tapi bukan berani sangat. Ini apa pun tak tahu, apa persediaan pun tak ada, pi masuk oh ya. Pi masuk apa yang lawan-lawan dalam ni? MMA ah. Apa tak tahu yang gusti-gusti yang boleh tendang pun boleh tumbuk pun boleh lipat boleh hang training pun tak pernah berani mati namanya lah. <laughs> berani membuta tuli tapi hak training hari-hari, hak ada coach, hak ada belajar teknik. Kalau tumbuk lagu ni nak elak lagu mana, lepas tu nak likilah lagu mana, berani juga. Tapi berani yang bijak. jadi pilihlah. Daripada tiga pilihan ni, bagi pandangan kebanyakan orang, yang paling selamat, yang paling aslam, yang boleh boleh dipertanggungjawabkan, adalah pilihan yang pertama, Wallahu'alam, yang ni boleh baca sendiri ya. Saya masukkan dalam slide, Uh, saya petik daripada satu artikel dalam sahabat saya tengok bagus juga, juga isi dia uh, boleh baca nanti uh, dan sekarang uh, silakan uh, saya serahkan kembali majlis kepada pengerusi uh, untuk sesi uh, soalan baik <coughs> uh, saya akan baca uh, soalan yang di WhatsApp eh, dan saya akan cuba jawab ya eh, semampu saya kalau jawapan saya tu tak tepat mohon ditegur dan diperbetulkan ya eh. Baik, soalan yang pertama berkaitan tentang hukum wanita suri rumah. Asalnya dia suri rumah, tapi suami dia meninggal dunia. Maka oleh kerana itu dia mula keluar bekerja ketika mana tempoh iddah kematian suami. Kita, kita tahu sepatutnya bila suami meninggal, perempuan itu beredah selama 4 bulan 10 hari. Dia tak keluar pergi mana, tak bersolek, tak berhiyah. Tetapi boleh keluar untuk keperluan. Bukan kata tak boleh keluar langsung. Ha, macam dengan orang bekerja tu, tak bekerja nanti dia tak ada sumber rezeki dia, dia boleh keluar. Tapi janganlah duk pi pasang gincu, buat lak solek. Pasal dia masih dalam iddah lagi. Ha, untuk keperluan saja. Tapi dia kata di sini, sedangkan arwah suami telah tinggalkan wang tunai cukup sepanjang tempoh iddah. Maknanya kalau dia tak keluar kerja pun, dia boleh makan elok. Jadi kalau sepatutnya kalau bukan keperluan dia tidak boleh keluar lagi. Pasal dia asalnya suri rumah kan. Tapi kalau dia asal bekerja atau ada kemungkinan walaupun ada peninggalan yang cukup buah dia tak bagi. Awak tak mai kerja saya paksa berhenti kan awak lah. Itu pertimbangan yang lain. Ini secara ringkasnya kaedah dalam tempoh edah ini boleh keluar untuk keperluan-keperluan. Jadi saya kata saja nak pergi kita <coughs> tengok jom heboh je lah, tak boleh. Ya. Tapi atas keperluan-keperluan, uh, dia boleh keluar dalam tempoh idah sekalipun. Kemudian soalan yang kedua, berkaitan bacaan hizib. Apa itu hizib? Dan adakah semua hizib yang diperkenalkan, semuanya boleh dibaca? Baik, hizib ni asal maknanya adalah kumpulan kan? Uh, hiz, hiz, Hizbun tu kumpulan. Ahzab tu kumpulan-kumpulan. Tapi yang dimaksudkan hizib di sini, dia khusus kepada uh, kumpulan uh, doa-doa, selawat-selawat uh, Ataupun petikan-petikan uh, daripada ayat Quran yang diamalkan selalu uh, Mungkin uh, namanya hizib bahar, mungkin namanya hizib nawawi uh, Jadi uh, biasanya himpunan begitulah, dia akan ada elemen ayat Quran Dia akan ada elemen doa dan ada, ada juga maksud elemen selawat kepada Nabi SAW. Jadi adakah boleh dibaca ke selagi mana isi kandungannya tidak bercanggah. Tapi kalau isi-isi yang masyur tu, jelas ulama-ulama yang susun tu isinya tidak bercanggah. Dia doa misalnya uh, sebagaimana Engkau permudahkan lautan bagi Musa, sebagaimana Engkau permudahkan api bagi Ibrahim, sebagaimana Engkau lembutkan besi bagi Dawud, sebagaimana Engkau tundukkan syaitan dan jin bagi Sulaiman maka permudahkanlah urusanku itu doa ada juga ayat-ayat Quran jadi ini semua termasuk dalam dalil umum kita itu boleh berdoa kepada Allah taala kita itu boleh bahkan dituntut membaca ayat-ayat suci Al-Quran dan juga kita itu dituntut memperbanyakkan selawat kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi takdirlah ada orang reka hizib baru hizib Uh, Pulau Pinang punya misalnya kata. Uh, maka kena tengok bacaan dia itu okey ke? Atau ada mengandungi elemen-elemen yang bercanggah dengan syariat atau bercanggah dengan akidah. Kalau ada elemen yang bercanggah, maka pada ketika itu tidak boleh diamalkan. Ya yeah, Allah Alam. Kemudian berkaitan khilaf yang uh, bersentuhan lelaki perempuan ya yeah? maksudnya yang yang bukan mahramlah ya yeah? yang boleh dikahwini maknanya yang boleh dikahwini ni, termasuk isteri lah ada orang kata takkan bersentuh dengan isteri pun tak boleh tak bersentuh boleh pasal isteri hang lah yang tak boleh ni isteri orang lain hampir sentuh si hang sendiri boleh dia sentuh tapi batal dah ayat semayang kalau ikut mazhab kita batal pasal boleh kahwin hang kahwin dah pun dengan dia makanya batal tapi khilaf ada mazhab lain kata alah takat sentuh tak batal kecuali lah sentuhan itu dengan syahwat bahkan ada yang kata sentuh lagi selagi bukan jimak itu tak batal jadi ada ada ustaz public figure tak kisahlah public figure ke tak public figure tapi dia kata di Malaysia ni wajib berpegang dengan syafi'i wajib ikut arahan ulil amri bagaimana jika berpegang dengan mazhab lain dikira berdosa tak ikut arahan ulil amri <tuh> jadi yang dikatakan wajib berpegang dengan mazhab syafi'i itu bukan umum boleh je orang duduk di Malaysia tapi dia kata dia nak ikut mazhab Hanafi dah dia mengaji mazhab Hanafi kan macam kawan-kawan kita yang apa, Pakistan <coughs> dia duduk di Malaysia tapi dia banyak taklid mazhab Hanafi ya, pasal dia mengaji Hanafi tak berdosa pun <coughs> cuma yang mazhab syafi'i ini dia dalam urusan-urusan kefatwaan ha, biasanya akan diberi di, di, di situ oleh waliul Amri hendaklah fatwa itu dikeluarkan berdasarkan kaul mu'tamat dalam mazhab syafi'i tapi sekiranya itu tidak boleh dilaksanakan maka pandangan lain dalam mazhab Syafi'i sekiranya masih tidak boleh dilaksanakan maka kaul muktamad <coughs> dalam mazhab yang lagi tiga dan seterusnya jadi dalam ketika itu uh, mufti atau jawatan kuasa fatwa mengeluarkan fatwa berdasarkan katakan mazhab Syafi'i tadi setakat it, fatwa itu saja masih belum wajib ikut setakat fatwa itu saja kerana fatwa asalnya beza dengan kodok adalah kodok bila dia keluar binding. Keputusan mahkamah. Bila hakim buat keluar kata ini keputusan dia, dia mengikat pihak-pihak yang pergi ke, ke mahkamah. Adapun fatwa orang tu pergi tanya. Asalnya fatwa tanya siapa-siapa orang alim boleh. Uh, Pejabat pergi ulama' apa hukum macam ini dia pun buat keluar fatwa. Asalnya tidak mengikat. Dia tidak ada kuasa mengikat macam mahkamah. Itu asalnya tetapi akan jadi binding dengan kewajipan taat pada waliul amri makanya prosedur di Malaysia ni untuk supaya fatwa tu boleh dikuatkuasakan ada satu proses di gazet diwartakan ha, maknanya waliul amri suruh pakai hak tu ha, hak tu sajalah kita kata wajiblah diikut atas dasar taat pada waliul amri contoh benda-benda yang awam lah contoh macam uh, bak bab nikah kahwin kan kita ada mesyaratkan miskin nak ada wali kan ada mazhab dia boleh perempuan tu menikahkan diri dia sendiri nah, tapi oleh kerana wali amri kita dah tetapkan macam itu maka untuk kita taat pada wali amri tadi kita kena ikut mazhab tadi tapi bukanlah umum makna kata oh sampai dia mazhab Hanafi dia pakai bersentuh dengan dengan isteri dia tak batal dia berdosa tidak jadi kena faham eh konsep wali amri kata kena pegang mazhab syafi'i itu bila dia telah menetapkan dalam satu-satu isu hak ni kita pilih hak ni atas dasar taat pada waliul amri bukan kata pukul rata semua orang kena ikut mazhab syafi'i tidak dia boleh saja taklid mazhab hanafi atau hambali atau maliki dengan syarat dia belajarlah mazhab tu kalau dia tak belajar dia kata aku taklid mazhab hanafi mana dia taklid buta tuli dia mesti taklid dengan jalan belajar ini dalam bab fiqah tapi kalau dalam bab akidah kebanyakan secara umumnya tak boleh taklid. Akidah kita mesti tahu dalil. Pasal apa hang percaya Allah wujud? Tak tahu depa kata Allah wujud? Ah ha, tak boleh. Hang mesti tahu pasal apa Allah wujud. Dan bahkan sebagai ulama kata kalau akidah tu tak tahu dalil tak sah iman dia. Tapi yang yang kuat masih sah tapi berdosa. Itu beza ya. Dalam bab akidah haram taklid. Wajib tahu dalil dalam bab fiqh haram taklid hanya kepada level mujtahid. Pasal itu bila ulama-ulama ni sampai level mujtahid macam Imam Syafi'i umur 15 ulama-ulama lain kata Syafi'i hang kena keluar fatwa. Hang hang keluar fatwa. Pasal dia dah sampai level mujtahid. dia tak tak boleh taklid pada orang lain. Tapi untuk yang lain daripada mujtahid maka wajib dia bertaklid kepada fatwa mujtahid mesti mana ikutlah dia mungkin nak taklid Hanafi sebab mudah mengaji ulama situ ramai mazhab Hanafi senang nak tahu. Ah jadi di Malaysia ramai Syafi'i jadi kita rata-rata taklid Syafi'i senang kita nak mengaji. Itu saja. tapi tidaklah sampai ke tahap jadi berdosa kalau semata-mata dia taklid mazhab lain tidak. Soalan, minta ustaz jelaskan <coughs> dakwaan nabi tak buat kita tak boleh buat. Ya. Yang ini saya ada jelaskan dalam kuliah semalam kalau nak lebih Detail boleh, boleh pergi ke laman Facebook saya ni yang ada di, di slide tu. Kulah semalam di Masjid Al-Huda. Uh, apa tu? Sungai Ara. Tapi secara ringkas, dakwaan seperti ini, eh, dia kata, tak boleh buat benda ni. Kita tanya pasal apa? Tak boleh buat. Pasal Nabi pun tak buat. Ha, dia jawab tu ya, pasal Nabi tak buat ya. Maka dengan jawapan dia tu, dia telah melanggar Al-Quran dia telah melanggar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia telah melanggar atau membakar sampahkan ilmu yang dipegang oleh para alim ulama namanya ilmu usul fiqh. Maknanya dakwaan itu tak betul. Satu benda jadi tak boleh buat hanya alasannya Nabi tak buat. Tak, tak betul. Pertama dia langgar ayat suci Al-Quran. Allah berfirman, "Wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu apa yang dibawa oleh rasul kepada kamu maka hendaklah kamu ambil makna yang nabi bawa kita kena terima wamanahakum anhu fantahu dan apa yang bagi dia larang hendaklah kamu berhenti quran kata apa wamanahakum apa yang bagi dia larang jadi orang ni dia memandai-mandai dia kata eh dah bukan hak nabi larang saja hak nabi tak buat haram dah mai mana quran kata nahah Hang kata lam yaf'al. Ini kan bid'ah. Ini kan menambah-nambah sesuatu yang Quran tak kata. Yang kedua, bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda idza nahaitukum an syai'in fajtanibu. Apabila aku telah larang kamu daripada sesuatu, jauhilah perkara yang dilarang itu. Nabi pun kata, Iza nahai tukum Nabi tak kata idza lam af'al shay'an fa apabila aku tak buat satu perkara maka adalah kamu jahidah. Nabi kata bila aku larang. Dua dah. <tuh> Yang ketiga usul fiqh. Pertama sumber hukum, kedua cara berinteraksi dengan sumber hukum. Ambil catatan dua ni ya. Sumber hukum dan cara berinteraksi. Sumber hukum dalam usul fiqah bukan hanya perbuatan Nabi. Perbuatan Nabi SAW salah satu sumber hukum. Dia bawah tajuk sunnah. Sebelum daripada sunnah, sumber hukum yang pertama adalah Al-Quran. Sunnah pula dia ada sunnah perkataan, sunnah qawliyah. Dia ada sunnah perbuatan, sunnah fi'liyah. Ha, itu dia masuk kat situ. Apa yang Nabi buat tu kat situ. Dan ada sunnah takririyah, sunnah pengiktirafan. Orang lain buat, orang lain cakap Nabi itiraf. dan ada ijma ulama sumber hukum, kias juga sumber hukum. Jadi kalau orang tu kata Nabi tak buat, kita tak boleh buat. Seolah-olah sumber hukum hanya perbuatan Nabi. Contoh, nah? dia kata tak boleh kita zikir sebut Allah, Subhanallah ada, Subhanallah, Alhamdulillah, Allah akbar, lah yang popular dekat tempat kita zikir la ilaha illallah kan? afdalu zikri fa'lam fa annahu la ilaha illallah la ilaha illallah tapi ada juga orang dia zikir dia sebut Allah saja Allah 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 jadi ada orang kata tak boleh pasal nabi tak buat ini keliru <tuh> pertama orang yang zikir Allah Allah dia beramal dengan ayat Quran Allah berfirman wazkurullaha zikran kasira hendaklah kamu sebut Allah dengan sebutan yang banyak. Bila dia sebut Allah, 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 dah terpayung dengan dalil Al-Quran. Kemudian ijma' ulama' tidak ada satu orang ulama' yang larang orang sebut Allah, Allah, Allah. Sehinggalah pertama kali orang yang mempertikaikan zikir Allah, Allah, Al-Imam Ibn Ta'imiyah Rahimahullah Ta'ala, pada abad yang ke-8 hijrah. Berarti pandangan beliau dalam perkara ini melanggar ijma' maka tertolak secara otomatik. Yang ketiga kias Benda yang sama, hukumnya sama Jadi zikir ini termasuk Ibadah yang tidak diikat Ada ibadah diikat, itu tak boleh pandai-pandai Semayang ada waktu dia, tak boleh semayang luar waktu Haji ada tempat dia, tak boleh haji Di Pulau Pinang tak boleh haji Haji mesti di Kaabah, di Makkah Jadi ada ibadah tidak terikat Nak zikir bila terpulang Nak zikir di mana tak, tak ditetapkan tempat dia Nak zikir ada wuduk bagus Tak ada wuduk pun boleh zikir ya menghadap kiblat bagus tak ada kiblat pun boleh zikir selawat juga sama jadi zikir dengan subhanallah boleh alhamdulillah boleh Allah akbar boleh zikir dengan Allah Allah juga boleh bahkan kalau kita bagi pada sunnah sunnah bukan hanya perbuatan sunnah menakumi juga perkataan Nabi Sallam pernah berpesan pada satu orang bahawa tidak putus-putus didah kamu itu basah dengan menyebut Allah lebih besar macam itu. Jadi ini sumber hukum semua ni. Jadi silap kalau dia kata oh tak boleh sebab Allah Allah sebab nabi tak buat itu kesilapan yang besar. Kalau fiqh dapat A maknanya gagal faham. Ya. Sebab bukan begitu usul fiqh. Yang kedua berinteraksi dengan sumber hukum <coughs> macam mana tahu kata satu benda tu haram? Kita kata sumber hukum Quran hadis. Betul? Macam mana nak tahu kata Quran kata haram? Macam mana nak tahu kata hadis kata haram? Pertama ada sigatun nahyi. Ada la nahi. Contoh wala taqrabuz zina. Dan janganlah kamu menghampiri zina. Maka difahami di situ menghampiri zina juga sudah haram. <tuh> Berzina memang haramlah. Menghampiri. Mana duduk berdua-duaan. Sebab tu ada tangkapan khalwat tadi. Dia belum zina lagi tapi dia berkhalwat itu menghampiri zina mana tahu kata haram? Sebab Quran kata la. Kemudian yang kedua ada sigah tu tahrim. Contohnya innama harrama alaikumul maitah. Hanya senya Allah Taala telah mengharamkan ke atas kamu bangkai, yakni memakan bangkai, binatang yang tidak disembelih secara syar'i. I. Mana tahu kata haram? Memang istilah tu harrama maknanya mengharamkan. Yang ketiga zamul fa'li. Dikeji perbuatan itu. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man ghasya falaisa minna. Siapa yang menipu dia bukan dari golongan kami. Nabi tak kata jangan menipu. Nabi tak kata menipu tu haram. Tapi bukan daripada golongan kami itu satu bentuk kejian. Maka dipahami bahawa menipu itu haram. Tidak ada dalam kaedah usul fiqah kalau Nabi tak buat berarti perbuatan tu haram. Tak ada. Ini sembang kedai kopi. Tak apalah orang kampung sembang lagu tu. Takkan ada master ada PhD pun sembang lagu tu. Zekih lah. Tak ada dalam kaedah usul fiqah. Bila Nabi tak buat maka haram. Bahkan kaedah dalam fiqah mengatakan At-tarku la yaktadi at-tahrim. Semata-mata Nabi meninggalkan satu perbuatan tidak memastikan kata perbuatan itu haram. Al-tarku la yantaju hukma. Semata-mata Nabi SAW meninggalkan satu perbuatan belum menetijahkan hukum. Baik nak tahu hukum, tengok pada dalil-dalil yang lain. Boleh jadi haram. Nabi tak minum arak dan memang minum arak tu haram. Haram minum arak bukan pasal Nabi tak minum, pasal dalil Quran dan hadis yang menunjukkan arak tu haram. Nabi tak makan daging daub, tapi daging daub tak haram. Orang hidangkan makanan pada Nabi SAW. Nabi memang nak makan dah. Tiba-tiba dia beritahu, Ya Rasulullah itu adalah daging daub. Terus Nabi tak jadi makan. Sebetulnya lalu haram lah. Kalau tak haram, pasal apa pula Nabi nak makan tak jadi? Rupanya daub. Mana tahu kata tak? Pasal ada sahabat tak silap saya Saidina Khalid bin Al-Walid radhiyallahu anhu dia kata tak apalah kalau Rasulullah tak nak bagi kat saya, Nabi bagi. Tak mungkin Nabi bagi sahabat makan benda haram. Habis Nabi tak makan pasal apa? Pasal tak biasa. Bila tak biasa dia tak, tak lalu. Ha, tadi Ustaz Ishaq tanya saya, tak makan tak nasi ikan tak? Makan sangat. Tapi ada kawan-kawan tak lalu, tak biasa. Jadi bukan pasal haram, pasal tak biasa. Ha, jadi salah mengatakan Nabi tak buat, maka kita tak boleh buat. Itu kaedah yang tak betul, melanggar Quran, hadis dan usul fiqah. <coughs> kita tak taklik mazhab, tapi mutabik. Kita ambil pendapat yang kuat. Ini dawaan yang palsu. Manusia terbahagi sama ada mustahid atau rayu mustahid. Sama ada kita tahu dalil atau tidak, itu hanya kelebihan ilmu saja. Mustahid, dia boleh berinteraksi dengan dalil direct. Ini level-level orang-orang yang benar-benar alim. Bahkan, minta maaf lah. Secara jujur, di zaman kita ini, orang berfatwa kerana darurat. Bila orang tu dilantik sebagai mufti, ada kemungkinan dia bukan level mustahid lagi. Dia hanya nakil, dia hanya menakalkan fatwa. Dia bukan istihad sendiri tak. Tapi nak buat lagi mana, dah tak ada orang lah. Terpaksa lain, dia, dia yang paling fakih. Bukan fakih macam zaman dulu. Faqih zaman dulu maknanya orang tu mampu pergi pada al ah Hadis gali sendiri. Faqih zaman sekarang dia tahu hukum hakam dalam kitab-kitab fiqh, dia tahu masalah ni ulama fatwa lagu mana dan dia ada kebolehan bila ada masalah baru dia kata hak ni masuk dalam masalah ni. Dan ikut dalam kaedah ni ini hukum dia. Ha, itu kira okey tu. Tapi sebenarnya bukan mustahil. Jadi tak ada namanya oh ada kala-kala saya mengaji di universiti, saya tahu dalil, saya bukan mukallid, saya mutabi, bukan hang mukallid juga. Pasal saya bukan mustahil. Cuma bezanya, daripada hang taklid macam orang kampung, Ustaz kata Maca, uh, macam mana main subuh baca kunut tak? Baca, baca. Tak tahu dalil apa. Cuma hang tahu dalil. Bahawa uh, sunatnya sunat yang baca kunut itu, dalilnya kerana Nabi SAW berkunut selama sebulan, Bagi baginda tinggal, tetapi sunat subuh, baginda tak pernah tinggal sampai baginda wafat. Tapi ada orang kata hadis itu tak kuat, dia kata. Suka hati dia lah. Alangkah Imam Abu Hanifah punya fatwa pun tidak membatalkan isyak Imam Syafi'i. Takkan fatwa kamu membatalkan isyak Imam Syafi'i. Fikir logik, sudahlah. Mendekilah. Jadi, yang mendakwa kononnya, uh, mustahid boleh istihad. Muqallid, -mu hak tak tahu dalil, dia kena taklid. Tapi hak kita tahu dalil ni, kita mutabik, kita pilih hak mana kuat, tak betul mutabik masih muqallid dia tidak mampu berinteraksi dengan dalil yang boleh pilih hak mana kuat ni nak habaq level imam nawawi paling-paling dak -paling dia mustahid tarjih berarti imam nawawi kata hak ni kau muktamad hak ni kau yang kuat imam nawawi tahu dalil-dalil tu dan dia boleh tengok hak mana kuat agak-agak kita yang mengaku muktabik ni ada dak level imam nawawi atau ribu hadis dalam dada boleh tahu perawi ni kuat ke tak kuat ni angan-angan nak bagi sedap cakap. Saya bukan mukallid tak saya mutabik dah. Hang mukallid juga. <tuh> Soalan berkaitan pemakaian purdah. Jika seorang puan-puan pakai purdah dan kemudian dia buka. Buka sekejap, pakai sekejap. Lagu tu lah takkan nak pakai selalu. Kadang, -kadang ikut tempat dan kesesuaian mohon penjelasan. Dia tengok pada hukum lah. Dia ada perbincangan di kalangan ulama. <tuh> Pertama, muka ni aurat atau bukan. Jadi kalau kita nak kata aurat pasal apa dalam sembahyang disuruh buka? Pasal apa <coughs> dalam haji bahkan tak boleh tutup muka? Kalau perempuan tutup muka dalam haji ia kena bayar dam. Ya. Kalau aurat takkan disuruh buka pula aurat tengah buat ibadah. Jadi kebanyakan ulama berbincang masalah tutup muka ni atas dasar biayanya sebagai menyekat kepada fitnah. Pasal kalau tak tutup muka dia orang tak boleh fokus. Lawa sangat. Mutu pun masuk longkang masa dok tengok ke dia. <tuh> Tapi kita orang Melayu ni jaranglah nak jumpa hak lagu tu, noh. Cantik-cantik orang Melayu pun kita tengok oh cantik dia noh, segak dia. Lepas tu dah lah. Tapi kalau lah takdirnya cantik dia tu mendatangkan fitnah, maka ada ulama mewajibkan pasal nak menghalang dosa tadi. Sebab kadang tak tutup muka orang dia jadi berdosa pula. Bukan atas dasar dia aurat. Begitu. Tapi apapun benda tu ada perbincangan yang kata wajib, dia pakai. Dan dia tak boleh buka lah kalau di depan orang yang dia kena tutup. Uh, tapi kalau di tempat yang dia tak perlu tutup, tak tutup lah. Takkan ada rumah pakai perudah juga. Takkan ada anak-anak sekolah kecil-kecil tak balik pun nak pakai perudah juga. Tak perlu pun. Tapi kalau yang berpegang mengatakan tak wajib, uh, ikutlah dia rasa-rasa. Kalau tak pakai ni ada timbul fitnah kot. Uh, pakai. Tapi ni suasana biasa main masjid tak pakai, tak ada masalah. Yang benda itu bergantung kepada kita taklid pada pandangan yang mewajibkan ataupun yang tidak mewajibkan. Benda itu khilaf ya, eh, di kalangan ulama. <tuh> Wallahu a'lam. Setakat itu yang yang saya baca dan jawab dan ada satu saya tak baca pasal saya tak apa faham soalan dan saya tak pasti jawapan dia. Eh, ada lagi. Uh, saya dia tanya pasal perbezaan politik adalah bersifat istihadi dalam parti-parti politik ada orang alim. Bolehkah kita berujah guna dalil agama dalam memilih parti politik? <coughs> Jadi secara asas memang ada dalil agama. Contohnya kena imam yang adil, kena ada ciri-ciri yang orang tidak fasik. Itu dalil-dalil umum. Tapi kalau nak mewajibkan hang mesti undi parti aku. Pasal Allah berfirman macam ni, bahasa Nabi bersabda macam ni. Mana ada parti hang dalam Quran? Mana ada patihan dalam hadis. Cuma hang rasa berdasarkan dalil-dalil umum yang kena undi pati ini. Maka tak boleh memaksakan pandangan itu kepada orang lain. Lebih-lebih lagi kalau sampai kafir mengkafirkan, itu bukan ahli sunnah wal jamaah. Contoh ya, bahaya tak asub dalam berpolitik. <tuh> Tengok ya, dalam banyak-banyak calon-calon yang boleh naik jadi pemimpin. Ini bukan nak cerita politik dalam masjid. Nak cerita hukum dan nak kita menjauhi ta'asub dan banyak-banyak calon yang boleh kita naikkan sebagai pemimpin di negara kita ni secara jujur ada tak yang sehebat Serina Ali karamallah wajah ada tak yang lebih layak daripada Serina Ali karamallah wajah sebagai pemimpin kalau saya sendiri pribadi tak ada Serina Ali dengan alimnya dengan bijaksananya dengan ya, yeah, keturunan yang baik daripada Quraisy dengan dia tu menantu Nabi ya yeah, dengan dia ahadul mubasyari Nabil jannah salah seorang yang dijamin masuk syurga adakah calon kita yang jamin masuk syurga jangan hang udi pati aku confirm masuk syurga jangan orang tu sendiri pun tak ada jaminan masuk syurga At tambah kita yang undi dia jadi dalam keadaan Senyala Ali begitu hebat sebagai seorang pemimpin Ketaksupan kepada beliau menjerumuskan golongan syiah kepada bid'ah sayyiah dolalah yang, yang syiah puja tu orang yang layak yang syiah sokong tu orang yang layak itu Sayyidina Ali tapi pasal apa syiah jadi sesat pasal taksub kerana sokong Sayyidina Ali sahabat lain di dibenci bahkan ada yang mengkafirkan sahabat batu ada yang tolak hadis pula yang diriwayatkan oleh sahabat ha, jadi ketasupan kepada tokoh yang hebat pun boleh membawa kepada bid'ah Sayyidah dhalalah lah. apatah lagi kalau kita taksub pada orang yang Saat dia cakap lagu ni saat dia cakap lagu lain Saat dia parti ni saat dia parti lain jadi tak boleh kaedah umum dia ya, ada dalilnya ciri-ciri pemimpin ada dalilnya kena orang tu orang kuat orang yang amanah ya yeah. kan dalam hadis ada Abu Zar minta jadi pe, jadi pegang jawatan Nabi tak bagi menaka dhaif hang tu lemah walaupun hang baik tapi hang tu lemah fa innahha amanah ha minta ni amanah bukan parti noh amanah di sini maksudnya tanggungjawab jadi dia akan jadi khizyun manadamatun yaumil qiyamah jawatan yang hang minta ni akan jadi satu kehinaan dan juga penyesalan pada hari kiamat hadis ni saya baca depan PM mungkin tuan-tuan tak perasan noh tak lama lepas Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi PM, dia buat satu program di Seri Perdana, dia jemputlah Ustaz-Ustaz Mai. Saya salah seorang daripada tiga yang diberi peluang untuk berucap di depan. Jadi, dia berkata paling-paling maksimum tujuh minit Ustaz. Saya kata, aku bukan hari-hari nak ucap depan PM, lajak jadi dua belas minit. Jadi antara yang saya beritahu pada yang amat berhormat Perdana Menteri, saya kata taniah dilantik sebagai Perdana Menteri tapi boleh jadi takziah juga. Ha, takziah tu kalau buat buat tak betul. Pasal Nabi kata ini akan jadi satu kehinaan dan penyesalan di hari kiamat. Jadi hati-hati jangan kita salah guna ayat Quran hadis semata-mata untuk politik kepartian jangan. Tapi kalau politik umum ya tetap terpayung dengan hukum hakam syariat. Tetap ada dalil-dalil syariat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustanku. Saya nak tanya soalan berkaitan al adalah sesuatu yang penting paling penting adalah kita berdoa ini Namun apabila berlaku kesilapan Yang kita rasa Tak selari dengan apa yang kita belajar Dan dalam keadaan kita Ada kita jadah Supaya kita tak jadi murid yang telah berdoa Sebagai contoh Ada buku yang bagi pendapat Bahawa orang yang berhati Sayyidina Ali adalah orang yang berhati Bahagian Aisyah, Sayyidina Aisyah Dan yang lain dibagi sebagai buah dan yang terdapat lagi kita tak bersetuju dan untuk menjaga adat kita sebagai murid dan adakah keadaan-keadaan yang memerlukan kita perlu meningkatkan guru tersebut ketika bercerita dalam bagus usul? Terima kasih. Saya percaya ini satu soalan yang sangat penting dan juga satu soalan yang baik. Sebab pertama, sehebat mana pun guru kita, dia tidak maksum. Ya, kita pun tak maksum, bukan guru kita saja. Ya, kita tak maksum, guru kita juga tidak maksum. Bila tidak maksum, berarti boleh jadi dia silap. Dan macam mana kita nak tahu? Bukan dengan kita. Bukan kita kata, ah, guru aku tak betul, bukan? Iaitu bila mana dia melanggar kesepakatan para ulama. Jadi contohnya tadi yang diberikan tadi tentang masalah pertikaian antara Sidina Ali dan juga Sidina Muawiyah radhiyallahu anhum dan juga Sidina Aisyah Pendirian Ahli Sunnah Tiwa Jamaah adalah kita tidak membincangkan. Kerana masing-masing itu sahabat Nabi yang mulia, masing-masing ijtihad masing-masing, tapi membawa kepada natijah yang berbeza. Tapi dengan dekatnya mereka dengan Nabi SAW, takdirlah mereka silap sekalipun dalam ijtihad mereka, tidak akan sampai menjejaskan kemuliaan mereka. Contoh mudahlah, orang yang memang bilion millionaire, milion dia cuba buka satu perniagaan di Pulau Pinang ni tak jadi, dia pun katuk. No, rugi sejuta, rugi sejuta tu tak luar orang dia. Pasal dia orang kaya. Macam kita kalau rugi sejuta tak tahu nak cover macam mana. Pasal kita ni kurang dah. Nah, makanya secara, secara umumnya kita tak akan side belah mana-mana. Kita kata mereka ini orang-orang yang mulia di sisi Allah, di sisi Nabi. Uh, kalau mereka betul pun, mereka silap pun itu tidak men ada kena mengena dengan kita. Bahkan tak silap saya saya dengan uh, umar bin Abdul Aziz yang digelar sebagai Khalifah Rashid yang kelima kerana keadilan beliau bukan kerana turutan masa tidak beliau sendiri pernah ditanya ni cuba komen sikit tentang dispute yang berlaku antara Sina Ali dan Sina Mawiyah dia kata kalau Allah dah selamatkan kita tangan-tangan kita daripada darah mereka pasal kalau kita duduk zaman tu mungkin kita terlibat dalam peperangan salah satu buat apa kita nak kotorkan mulut kita pula dengan maruah mereka tapi tiba-tiba guru kita yang kita mengaji lain pula pegangan dia. Dia kata Saidina Muawiyah ni lagu ni lagu. Memang ada dalil. Sebab ada hadis mengatakan uh, apa tu? Selina Yasir ya. Yang yang akan dibunuh oleh puak buwah. Jadi yang membunuh beliau adalah golongan yang berperang di sebelah Saidina Muawiyah. Jadi yang mengatakan murah tu ada dalil dia. Tapi senama ayah pun ada hujah dia. Dia kata yang yang membunuh dia yang yang hantar dia pergi perang. Tapi senadi belah senadi pun hujah juga. Kalau dia kata kalau yang hantar dia pergi perang bunuh dia, kalau macam tu Rasulullah ya bunuh Sina Hamzah. Percaya Rasulullah yang angkat Sina Hamzah bawa pergi perang. Ha, jadi masing-masing berhujah politik. Cita politik bukan pasal mazhab. Cita siapa nak jadi khalifah tu politik. Tiba-tiba guru kita yang alim, yang bagus, yang kemah ilmu dia, bab tu dia berlain daripada pegangan yang dipegang oleh para ulama iaitu kita tak cabut tangan. Kita muliakan semua. Sina Ali kita muliakan, Sina Ma'awiyah kita muliakan. Maka, khuz ma sofa wa da' ma qadir. Kita ambil hak mana jernih pada guru kita tu, hak betul-betul, hak mana tak betul tu kita pinggir dengan tidak kita itu menghilangkan hormat dia sebagai guru. Kita ada tak guru orang kapiak? bukan guru agama lah, guru matematik lah, guru bahasa Inggeris lah, ada tak? guru kita non-muslim kita kena hormat tak dia sebagai guru? kena Nabi Sina Ali berkata, aku hamba kepada orang yang mengajak aku satu huruf, kalau dia nak dia merdekakan aku, kalau dia nak dia kekalkan aku sebagai hamba, nak habak kata hormat pada guru tu walaupun satu huruf ni berapa, daripada kita tak boleh uh, speaking sampai kita lancar macam orang putih kita hormat dia tapi kekufuran dia tak mau dia sembah tokong kita tak mau tu. tapi pasal dia ajak kita bahasa inggris jumpa dia apa-apa so, uh, sihatlah keluarga baguslah uh, macam itu juga lebih lagi guru agama maka yang dia dok kata macam-macam pasal -macam, damauyah tu kita jangan ikutlah tapi hak lain-lain hak dia bagus tu kita ikut dan hak mana kita sebagai murid kita hormat pada dia dan orang tahu sta angku ni kalau di Malaysia ni ramai juga orang tahu Tuan ni dia kuat betul lawan wahabi Tapi saya masa mengaji Tok guru saya ada juga fahaman wahabi Hak mana saya tak setuju Tengok tak kena alis sunnah tu saya tak ambil Tapi sebagai guru saya kena hormat lah dia Guru kita Wallahualam Waalaikumsalam Jadi masalahnya adalah berkaitan dengan bank jadi ada orang kata bank apa? Masuk bank Islam ke? Masuk bank Islam. Bila dia buat pinjaman tu pasti ada riba juga. Jadi kita masih boleh nego kata nak kata riba ni sebenarnya halal ataupun kita mesti tetap kata riba tu haram. Betul ke? So, soalan dia. Okey. Jawapannya riba tidak boleh di halalkan. Ya. Sebab riba tu keharamannya tu pasti. Dia bukan mendekhilah. Bahawa riba tu haram ijma'. Mereka tak boleh kita kata riba tu halal. Tak boleh. Baik. Habis tu pasal apa ada yang kata boleh pula kita berurusan dengan bank. Kalau di Mesir, bukan bank Islam je. Bank konvensional pun ada ulama' dia kata boleh. Bank konvensional. Kalau di Malaysia, ramai. Sekolah-sekolah kita kata bank Islam tak apa. Kalau nak buat apa, nak beli rumah, nak beli kereta, jangan ambil bank konvensional. Itu riba. Ambil bank Islam. Itu tak riba. Nah, jadi kita kena faham beza antara ulama bukan riba halal ke haram. Ah tu tak ada khilaf. Ah tu maklum dah bahawa riba tu haram. Tapi beza antara mereka hak ni riba ke bukan? Ni ni ada buat ni riba ke bukan? Saya ambil contoh yang agak pelik lah kalau di negara kita pelik. Di Mesir ada ulama-ulama termasuk Syekhul Azhar, Syekh Tantawi termasuk Syekh Ali Jumaah dia kata yang berlaku di bank itu tidak boleh dikelaskan sebagai riba. Kerana dia melibatkan fiat money. Eh, kalau ikut fatwa para ulama dalam mazhab syafi'i, riba tidak berlaku selain daripada emas dan perak. Satu. Yang kedua, kalau kita tengok fiat money sekarang, dia tidak macam awal-awal dulu. Fiat money, ini duit kertas lah. Duit kertas dulu, dia jadi sebagai bukti bahawa kita ada sekian banyak emas yang senilai dengan duit kertas tu. Tapi start daripada tahun 19 berapa, hak tu dah tak berlaku. Duit emas tu tidak lagi meng, duit kertas tu tidak lagi menggambarkan nilai emas. Waktu kadang-kadang dia boleh jadi drop dengan mendadak. Dulu saya ingat masa saya belajar di Jordan, uh, satu dinar Iraq bersamaan 8 ringgit Malaysia. Lah, dinar Iraq berapa nilai? Pasal dia bukan bersandar pada emas lah dia bersandar pada kestabilan politik kepercayaan pelabur itu ini, itu ini nilai itu boleh naik turun maka hak macam ni tak berlaku riba jadi hak tu tak dipersetujui lah oleh kebanyakan ulama'-ulama' uh, kita di Malaysia dia kata berlaku juga walaupun puang ke atas masih boleh berlaku riba masih boleh berlaku apa yang berlaku pada emas sebab kita kias dia kata ulama' sana dia kata tak, emas lain fulus lain jadi itu dah satu perbezaan bukan ada ah, orang tak faham. Ni ya, macam mana ustaz? Syahdi jemaah mahalakan riba, nauzubillah. Ulama mahala, mahalakan riba dah. Tapi dia kata riba tidak berlaku dan itu ada sandaran dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i. Fulus tidak berlaku riba. Tak setuju, maknanya benda itu khilaf. Sementara dalam konteks Malaysia, kita kata walaupun fiat mani, oleh kerana kita kiaskan dia kepada emas dan perak, maka akan berlaku riba. Kalau hang bagi pinjam uh, ribu, hang suruh bayar 150 ribu maka itu riba dan hukumnya adalah haram itu pendirian rata-rata di Malaysia tetapi dalam perbankan Islam tidak berlaku pinjaman kalau berlaku sangat jarang biasanya pada staff dia kerana bila dia bagi pinjam dia tak boleh minta lebih sedangkan bank institusi perniagaan bila institusi perniagaan dia nak buat untung kalau institusi kebajikan dia nak tolonglah oleh kerana itu, oleh kerana tak boleh buat untung melalui jalan pinjam. Kulu kulu qardin jarra naf'an fa riba. Setiap pinjaman yang menarik manfaat itu adalah riba. Maka apa yang dibuat oleh bank-bank Islam di Malaysia, dia pergi kepada jual beli. Dia pergi kepada sewa menyewa. Contoh. Saya nak beli rumah. Rumah harga 100 ribu. Saya tak ada lah cash 100 ribu. Tapi nak-nak lah beli rumah tu kena sangat dengan cita rasa saya. Jadi saya pergi kat bank konvensional, saya kata saya nak beli rumah, saya nak 100,000, bank kata ambil 100,000 hang bayar 150,000 riba. Baik. Jadi saya pergi kat bank Islam, saya kata saya nak rumah ni harga 100,000 saya tak ada duit. Jadi mereka kata saya boleh tolong. Kalau beli dengan saya saya jual harga ansur-ansur, boleh bayar bulan-bulan je. Tapi saya akan markup lah. Saya peniaga lah. Takkan saya beli jual harga modal saya akan beli daripada tuan rumah tu harga RM100,000 saya jual kat tuan harga RM150,000 tuan setuju tak? Eh, setuju lah kalau boleh bayar bulan-bulan tapi kalau bayar cash saya tak, tak mampu okay, tak apa, kita kira tengok ha, ini tuan kena bayar tiap-tiap bulan macam mana? Okay. bukan kita saja dia tanya bank akan tengok pula gaji kita agak-agak kita boleh bayar dua-dua setuju barulah berlaku akad jual beli tadi bukan akad pinjaman jadi orang tak faham dia kata bank Islam apa? bagi satu ribu sebanyak 150. satu lima puluh mana boleh? tak hang tengok tak pergi akad dia akad dia bukan akad pinjaman akad dia akad jual beli jual beli memang boleh makap ni saya main pula pinang katalah saya beli buah, pala ha, buah pala saya beli sepuluh ringgit saya balik ke okay, tak lima belah ringgit apa salah? Eh, hang beli sepuluh ringgit jual sepuluh ringgit lah aku ambil untung apa salah? hang tak mau tak apa itu yang berlaku di bank Islam dia tak akan berlaku pinjaman yang saya pernah dengar dia bagi pinjam pada staff dia pasal nak tolong itu tu memang dia minta exactly dia tak akan minta lebih atas nama pinjaman bank akan minta exactly tapi jaranglah nak bagi dekat orang lain dekat staff mungkin atas dasar nak tolong staff dia akan buat macam tu jadi kalau kalau kereta kereta dia pakai sewa beli jadi kalau kita tak habis bayar kereta saya pernah bergurau ustaz main naik apa? naik kereta bank wih naik kereta bank Betul lah pasal saya tak habis bayar lagi. Bila kita tak habis bayar, sebenarnya kita sedang menyewa. Bank beli kereta daripada dealer, kita sewa bulan-bulan dengan satu pilihan, bayaran akhir itu boleh dianggap sebagai kita beli terus daripada dia. jadi tak berlaku di bank Islam setahu saya. Sebab tu bank negara wajibkan secara undang-undang, bukan wajib syarak lah. Wajib secara undang-undang, satu bank Islam paling tidak ada lima alijatan kuasa syariah yang menimbang produk tu patuh syariah ke tak patuh syariah. Ha, makanya tak berlaku yang namanya bank Islam bagi pinjam dan ambil riba tak ada. Yang berlaku mungkin jual beli ambil untung. Cuma ada pengkritik-pengkritik dia kata sama. Sama juga. Berbeza. Pi sana pun banyak lebih, pi sini pun banyak lebih memang. Tapi sama tidak bererti hukumnya sama. Sama natijah akhir tak berarti hukumnya sama. Contoh yang agak kasar sikit. Nauzubillah, lelaki perempuan berzina, dapat anak. Sama lah, hak ni kahwin. Bersama dapat anak juga. Dah, ha, berzina lain. Hak ni buat melalui jalan yang halal. Memang sama-sama dapat anak. Tapi hak ni melalui jalan zina. Ha, dia tengah tak akad nikah je. Itu beza dia. Itu beza zina dengan kahwin. Kahwin dia ada akad nikah dia. Zina dia tak ada akad nikah. Natijah sama-sama sedap Ustaz? Memanglah. Tapi hukum lain. Jadi dalam satu kejadian untuk orang kata Allah dia kona kot jauh je. Tengok ni Nabi SAW sendiri bagi solution. Jadi ada sahabat dia nak hadiah kurma kat Nabi. Tapi kurma hak dia ada tu kurma hak grade rendah tak syok ha? nak bagi kurma hak bagus ha? sikit pada Nabi SAW. Jadi dia pergi tukarlah. lah. Saya tak ingatlah jumlah sebenar tapi katakanlah kurma hak dengan dia tu katakanlah dua kilo tapi dia nak kurma hak bagoi dia pergi tukar dengan kurma hak bagoi tapi kawan tu bagi sekilo lah nah dia pun bagi pada Nabi SAW Nabi Nabi kata Ainur riba riba yang buat itu. pasal kurma sama kurma dia kena tukar sama kalau dua kilo, kilo dua, -dua. 1 kilo dua-dua kalau sekilo sekilo dua-dua tak boleh yang bagi dua kilo yang ni bagi sekilo maka hak beza sekilo tu riba nak buat lagu mana? Nabi Sallam bagi tahu hak 2 kilo tu han jual dulu. Ini contoh ya 2 kilo lah. Han jual, duit tu hampir beli Tak sekilo. Nanti jah sama dah. Sama. Tapi hukum beza. Pasal satu, han tukar duit dengan kurma. Bukan riba. Ya. Ya. Dalam muamalat, kebanyakan yang membezakan hukum dan juga bagaimana dia berfungsi adalah akad mana kalau akad ijarah saya beli lain fungsi dia dia akan mentransferkan me, me manfaat saja tapi kalau jual beli benda pun transfer sekali dan dan musyarakah lain pula partnership kadang-kadang ada akad musyarakah dengan bank musyarakah ada musyarakah perniagaan ada musyarakah jual beli kita kongsi beli jadi kena tak boleh dengar cakap orang sajalah kadang-kadang orang dia dia sembang tapi asas sembang dia tu tak ada

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan ini ditanyakan pada waktu kecederaan. Iaitu pada jam 12.30. Program dijadualkan habis 12.30. Soalan tentang sihak tu agak mudah nak dijawab. Soalan tentang wahabi boleh buat seminar. Jadi, saya minta tangguh dulu lah. Kita buat sesi sekejap lagi, kita buah tajuk wahabi tu. Lagi marah pula. Kadang orang tak tak suka kita cakap pasal wahabi ni. Jadi hak wahabi tu saya minta tak jawab nah. Jadi tergantung juga nak jawab pun tak tak ke mana. Uh, kalau ajaran sihat ni saya baru dapat maklumat ya. Kalau nak kepastian sila rujuk kepada Jabatan Mufti Negeri Pulau Pinang. Apakah kedudukan ajaran sihat ni? Jadi lagu mana jadi lagu mana? Saya hanya bagi uh, apa penerangan berdasarkan maklumat dan juga kaedah umum saja. Ya maklumat yang saya dapat adalah antara ajaran yang dibawa oleh ajaran sihat mengatakan bahawa bahawa Nabi SAW tu Allah dah Nabi Muhammad tu Allah dah bila kita kata Allah, Allah tu Nabi ya maka daripada suluhan ilmu bukan fatwa nah. saya tak layak untuk buat keluar fatwa daripada suluhan ilmu pegangan demikian adalah pegangan yang sesat lagi kufur kerana menyamakan Allah seperti makhluk asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh kita menyaksikan bahawa Nabi Muhammad adalah hamba Allah bukan Allah dan utusannya Nabi mulia tak? Mulia sebagai hamba Allah. Bukan sebagai Tuhan. Maka, kalau demikian ajaran sihak, dia bukan saja sesat dengan kata lari pada ahli sunnah wajah jamaah, bahkan sesat keluar pada Islam baik soalan isu sampingan tu ada hak kata kul huwa allahu ahad dia kata tafsir huwa tu Nabi Muhammad boleh pula lagu tu kan ada kecoh juga dulu ada orang mengatakan tafsir daripada uh, sebahagian daripada ahli-ahli sufi ahli-ahli hakikat Kul huwa Allah Ahad tu kita faham Huwa tu Allah lah Katakanlah dia Allah Esa ya? Dia Allah yang Esa Tapi ada orang dia kata Tafsir Kul huwa Allahu Ahad Huwa tu adalah Nabi Muhammad Awak ah, tu tak sesat lah Baik Saya bukan pakar bidang itu Tapi saya tengok Perbalahan yang berlaku Saya dapati Sebenarnya Sepakat antara dua puak ni satu yang terima huwa tu boleh jadi makna Muhammad dengan yang menolak mana boleh huwa makna Muhammad kedua-dua kumpulan ini sepakat bahawa Allah bukan Muhammad dan Muhammad bukan Allah itu yang saya tengok kadang-kadang mereka tak perasan mereka dua-dua ni sepakat Nabi Muhammad Muhammad hamba Allah dan Allah Allah bukan Nabi Muhammad dua-dua golongan ni sepakat Bagaimana macam mana hak kata huwa tu makna Nabi Muhammad dia kata itu domain iltifat. Kul huwa. Kalau kita katakanlah wahai Muhammad, domain mustatir. Dia doa ada dalam kul tu dah ada kul anta. Katakanlah wahai kamu. Tapi yang kata huwa makna katakanlah wahai dia Muhammad, Allah itu Esa. Dia bukan kata huwa Muhammad tu Allah. Katakanlah wahai dia, huwa tu dia dari Nabi Muhammad. Allah itu Esa. Jadi kedua kumpulan ini sebenarnya sama-sama setuju tak boleh kata Nabi Muhammad tu Allah dan tak boleh kata Allah tu Nabi Muhammad dan iaitu yang sihak kata ikut maklumat yang sampai pada saya. Kalau betul maklumat itu, maka pegangan sihak itu bukan saja sesat bahkan sesat yang bawa kepada kufur. Wallahu alam ada persoalan tentang Wahabi semasa saya sebut tadi perlu kepada pembentangan yang agak panjang. Mungkin perlu kepada seminar separuh hari macam ini. Jadi saya tidak akan jawab dalam waktu kecederaan macam ini ya. Minta maaf Wallahualam alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dengan soalan kamu. dia <coughs> jual beli dia tetap jual beli tapi bayaran tu bertangguh jadi di uh, saman ajil eh? dia beza alif dengan ain kalau ain dia jadi bayar terus bayar terus tak payah pergi bank lah. <coughs> bayar bertangguh tu jadi nak jumpa bank tu tapi akad tu sudah termeterai awal lagi uh, Mana harga tu dah tak boleh lebih lah. sebab itulah ni bank dulu bank Islam dia akan letak fi Fix. Mana kalau 150, 150, bulan-bulan pun fix. Tapi masalah dengan mereka, bila mereka book fix, mereka nak kena bayar floating. Komitmen bank tu saat naik, saat turun. Hak masuk, fix. Dia dia tak ngam. Jadi apa yang mereka buatlah ni, produk mereka pun floating. Floating macam mana? Kalau riba senang. Interest rate naik, naikkan. Interest rate turun, turun. Jadi apa yang mereka boleh buat, mereka akak tu hanggut tinggi. Tinggi betul. -betul. Tapi dia berkata tak apalah kalau dalam keadaan macam ni kita bagi ibrah. Kita kurang, kita bagi diskaun. dia, ha, itu mekanisme nak berdepan dengan persekitaran yang tidak mesra kepada kontrak jual beli. Makanya ada harga juga. Harga tu memang disetuju awal. Katalah tiba-tiba bank punya komitmen naik tinggi mencanak. Tetap bank tak boleh lebih pada harga yang disetuju awal. Begitu. Tapi betul lah. Dari segi harga, bisaman, ajil. Uh, Tapi tetap itu sejenis jual beli baik di Aji dia panggil BBA wallah alam dia ada isu kita ada Ha, ini cerita konvensional ke cerita islamik? Konvensional. Konvensional kita akad awal itu haram dah. Okay. Kalau, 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 kita kalau, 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 kalau okay, lebih sikit, lebih sikit pun dia yang Lebih sikit, lebih sikit lah. Kita punya kita Tapi kita punya kerjaan. Tapi kerjaan kita, kita punya kerjaan. Umur kita, kita tak boleh habis. Kena kata kita kita punya kerjaan. Kita maafkan orang-orang yang nak pilih yang baru. Saya minta maaf lah, saya sebut haram ni kaedah umum. Eh. Uh, dulu, masa tak ada Islamic Banking, memang ada keluar fatwa dia kata atas dasar darurat ha, dar, Darurat ah tu tubihul mahzura pasal rumah ni keperluan jadi oleh kerana kalau tak ada rumah tu payah jadi hak tu je ada pinjam duit bank banyak lebih maka dalam keadaan beli rumah untuk duduk tu darurat membenarkan itu ada begitu tapi sekarang kebanyakan tak bagi pasal sudah ada pilihan dengan apa islamic banking jadi kalau kita masih konvensional mana asal akad tu sudah haram. Kita berjanji nak bayar riba, dia berjanji nak ambil riba. Jadi kesannya memang macam tu. Bila interest rate naik, lebih kita bayar. Dia dia kalau commission dia tak ada tak ada akad jual beli. Dia akad pinjaman. Dia akad pinjaman yang tak patuh syariah. Akad pinjaman patuh syariah, ambil 100 ribu, bayar 100 ribu. Akad pinjaman tak patuh syariah, akad 100 ribu, bayar 150. Boleh jadi lebih kalau OPR naik. Nasib lah. Pada awal tak betul lah tapi kalau akad pinjaman akad jual beli dalam islamic banking ah tu saya kata tadi depa ni bank ni depa terkesan dengan opr depa ada dia panggil cost of fund Cost untuk depa dapat dana jadi bila depa ada cost tinggi depa terpaksa naikkan hak apa hak masuk hak situlah depa ada ceiling rate maknanya katalah kalau dalam kadar fixed rate dia jual rumah RM100,000 pada harga 150000 tapi pasal dia takut OPR naik lah apa dia kata aku jual kat hang 200 ribu. Oh dia banyaknya. Tak, dia kata macam ni. Ha ni kami boleh bagi ibrak lagi. Kalau kata efektif rate dia rendah, kami bagi diskaun lah. Hang banyak rendah je lah. Ha ni kami kot-kot, tiba-tiba kami terpaksa naikkan, tak, tak, kami akan pergi pada harga asai. Jadi sebab tu dia akan jadi floating. Turun naik. Tapi turun naik dia akan lebih pada harga yang telah akad awal. Itu beza antara islamik dengan konvensional uh, wallahualam. saya uh, akan jawab teruslah no? bukan apa sebab saya ni ada rasa nak ditandai jadi <laughs> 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 ah saya nak nak jawab teruslah nah no? saya rasa dah faham dah maksud soalan tu jadi uh, beza bukan antara salah dan kholah sebenarnya beza adalah antara munazzihah dan juga musyabbihah ahli sunnah wal jamaah akidah dia tanzih bila berdepan dengan ayat mutasyabihat tak boleh kita tafsirkan dengan cara yang membatalkan ayat muhkamat kerana huna umul kitab ayat muhkamat tu induk kena rujuk di situ ayat mutasyabihat akan ada orang yang nak pada sesat fa amallazina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha minhu itu tanda dia dia akan ikut hak samar-samar tu jadi jangan ikut hak sama samar tak nak ikut yang sama samar tu ada dua pendekatan satu tafwid tafwid tu sebenarnya takwil sebab apa? Ta'wil maknanya alih daripada makna zahir. Jadi makna zahir daripada yadun misalnya, tangan. Adakah salah beritikad Allah ada tangan? Tidak. Tetapi menisbatkan yadun dengan makna yang Allah tahu. Yadun tak boleh nafi pasal dalam Quran sebut yadullah. Istiwa tak boleh nafi pasal dalam Quran sebut ar-rahman al istawa. Bezanya adalah makna istiwa apa dia. Kebanyakan salah akan menyerahkan makna itu kepada Allah. Tapi yang pasti bukan dengan makna duduk, bertempat itu dinafikan. Itu namanya takwil ijmali. Takwil tapi secara umumnya. Yang kata khalaf ni adalah kebanyakan khalaf. Sebab tu saya kata bukan beza antara salaf dengan khalaf. Kebanyakan salaf, tahwil. Ada salaf yang takwil. Makna takwil secara tepi inci. Ada contoh-contoh. Nanti saya kalau ada sesi khas untuk benda ini, saya tunjukkan. Contoh-contoh salah takwil. Dia hanya majoriti je. Majoriti salah lebih cenderung pada takwil, minoriti ada takwil. <coughs> majoriti khalaf cenderung kepada takwil. Tapi ada juga khalaf dia lebih selesa takwid. serah pada Allah. Maka dikatakan takwil itu aslam. Lebih selamat. Pasal Allah bagi tahu ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tak ada yang tahu makna kecuali Allah. Sebab ada Allah lah. Tapi dikatakan takwil khala ahkam. Lebih pasti. Kalau kita kata yadun maknanya kudrah. Jadi salah tak kuasa Allah mengatasi kuasa manusia? Tak salah. Jadi orang tu tak ada tangan Allah lagu mana. <coughs> Jadi ahkam. Adakah khalah lebih baik daripada salah? Tidak. Cuma dia lebih pasti untuk menolak syubhat. Jadi pasti-pasti pilih yang dia boleh kata ya dun tu aku serah pada Allah selesai. Tapi kalau dia sebut ya dun dia pasti dok bayang tangan Allah lagu mana dia pergi pada takwil. <coughs> Sound system sudah expire dah. Jadi saya rasa jelas ahli sunnah akidahnya tanzih. Apa beza dengan wahabi? Ha, sebut juga wahabi. Wahabi dia mendakwa tahfid. Tapi tidak. Dia sudah letak mana zahir. Ya dia maknanya tangan. Tapi tangan lagu mana tu serah pada Allah. Tak betul. <coughs> salah yadun bukan makna tangan dengan arti kata tangan ni tapi makna yang sebenar serah pada Allah. Ah tu salah. Wahabi dia kena sikitlah. Yadun yadun apa pula? Tapi yadun lagu mana? Kaifiat dia. Ah tu serah pada Allah. Itu bukan salah bawa bukti kalau betul ada salah berpegang macam itu. Tak ada. Wallahualam, saya mohon maaf. Suara pun tak apa, -apa nak keluar dah.